Pakai, pakai. Fatih pakai. Apa ni? Lambat-lambat. Ya, apa? Okey. Dah. Ambil dah. Bila. Ah tu apa Fatih? Terima kasih apa Fatih. Cakap apa? Cakap apa? Terima kasih. Bagi kawan-kawan. Okey, lagi. Ah Syaraf, kakak apa je? Terima kasih. Alah, Syaraf tak ada suara. Okey, awak. Terima kasih siapa? Sadia. You excuse the dog.